Siapa Dipa, siapa? Siapa jalan? Kamu jalan! Siapa Dipa, siapa aja? Bola kacu di bangun, ha? Wajah! Kaya cekulda. Tisra cekra ada cuma cizan saya. Ya, cekra. Rukna saya, aku berani cekmeo. Nama, wajah. Tisra boleh punya dari pas, lunch ke pas kunci. Nama wah, bentar je tio ni. Nama apa aja lah, apa nama pasal tu? Banyak lah. Orang lain lah tu pasal ni. Oh deh, ini bojau dulu mana? Ia orang tu tu bojau. Orang siapa? Orang siapa? Mana nak aja orang tu ini? Orang siapa? Orang siapa? Orang siapa? Orang siapa? Orang siapa? Orang Siapa Dipa? Siapa sih? Kuda kahen se? Lagi ramai. Ada. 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 Ada.